Cepatnya. Pantas. Ya, mau video eh. Masuk YouTube. Ken. Oi, adik, lajunya. Okey. Break, break. Cek. Okey, okay, jalan dulu. Okey. Go. Bye, Andy. Bye-bye. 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 Ye, laju, laju. Jom. Oh. Brek, brek, brek. Hop. Layan, layan aja. Kakak layan aja. Wei, pandai lah kakak. Hai. Lengah asyik pun lari juga. Tengok adik kakak ah, laju je bawa. Okay, bye-bye, bye-bye. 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 Kakak sedap. Okey. Stop. Stop. Ah, pandai nak naik kuda ni. Nah. Yalah. Bawa sendirilah. Adik. Bye ya. Bye deh. Suka eh. Wong oh, baik kakak. Bawa sendiri eh. Kak. Oh, okey tarik tarik. Oh, I see. Wow. Bawa sendiri. Apa nak naik kucing? Awak nak naik kucing? Kedilah, Abi. Kan? Bye-bye, ya. Bye-bye. Masuk YouTube ni. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Amboi, pandai lah. Tisha buat kuda. Hai. Bye-bye. Bye-bye, adik. Bye-bye. Bye-bye. Ambil upah kentut lagi, kakak. Kentut lagi. Ha, bangun belakang. Kentut tu. Senyap, kakak. Best tak best? Tak nak pakai. Oi, ya mama. Masuk dia tiba bye. Bye. Eh, berapa lap ni kakak? Amboi, tup, laju sikit, tup. Kaki, kaki, kaki tu. Tup, tup, tup. Sedap gitu. Pandailah. Bye. Bye-bye. Okay. Tisha. Cakap dia. Aku tanya. Pergi rakyat. Betul lah.
Kakak ni ada pick up dia. Ya, boleh enggak kan tadi? Okey, dah. Kakak boleh. Okey, last lap. Balik. Go. Dia berani. Okey. Banyak round dah. Tak bagi lebih lah. Pasal abang masuk YouTube kan? Masuk YouTube. Amar masuk YouTube lah. Balik KL nanti lah. Dah proses. Rumah kau? Siapa melata tu? Maya ni. Hoi. Oh, mama. Okay, come on. Go. Lah, dah tak ada jalan. Oi. Ambil. Oh. Okay. Lah, apa kita ni apa adik? Bang. Ayah. Apa tu nak comboy apa? Bang. Sini. Kutuk. Laju lagi ke? Go. Puas kakak ni? Biasa dah nak balik dah. Biasa dah balik lah. Awal balik. Tak apalah. Balik lagi. Siap je lah. Apa ni? Dia buang batu kejar air batu dekat dalam tu. Lagi kakak. Lagi. Cepat. Go. Dengan abang lari. Baik adik. Sama terlajak-lajak dekat ni. Baik adik. Good. Good boy. Good girl. Alamak cantik lah boy. Ada juga. Jadi, pepe rosak.